Okey, sekarang kita nak pergi cari pohon ubat ini ya. Jadi pohon macam ni biasanya dia duduk di tempat yang bersemak lah ya. Tempat yang bersemak macam ni ya. Mana pohon puteri malu? Puteri malu. Alah. Saya rasa hari tu banyak sini, tapi saya rasa dah kena tebas lah. Oh, memang dah kena tebas lah. Dulu banyak je pohon puteri malu sini ya. Tapi saya ada nampak tadi sikit. Jadi boleh lah ya. Boleh lah untuk dibuat sebagai cara nak tunjuk macam mana nak buat ubat selsema dan batuk kucing ya. Selsema boleh, kucing batuk boleh, segala masalah pernafasan kucing lah ya. Nampaknya dah kena tebas lah. Tapi saya rasa ni sebab banjir ni. Okey. Ini pohon puteri malu yang saya cakap ya. Dia pohon ini dia pohon ni dia macam petai belalang ya daun dia, tapi dia bukanlah petai belalang ya. Dia apabila kita sentuh ni apabila kita sentuh dia tertutup sendiri ya, dia malu lah ya. Ya. Apabila kita sentuh dia tertutup. Saya tunjuk contoh ya. Jadi pohon ini apabila kita sentuh dia tertutup sendiri lah ya. Dia malu lah ya, dia tertutup. Apabila kita sentuh dia tertutup ya. Jadi inilah yang dinamakan sebagai pohon puteri malu. Dia ada bunga dia ya. Bunga dia ya. Okey. Jadi pohon inilah yang kita nak ambil ya, sebagai nak buat ubat selsema kucing ya. Ubat selsema, ubat ubat selsema dan ubat batuk kucing ya. Kita boleh ambil sikit lah ya. Okey, kita ambil yang ni je lah. Okey, malu pula dia ya. Kita ambil ya. Sebenarnya kegunaan dia ni, akar dia pun boleh buat ni ya. Kita ambil yang ni ya. Kita ambil sikit lagi ya. Okey lah tu, sebagai contoh je ya. Ambil lagi sikit.
pun okey ni ya. Ambil sikit lagi lah, sikit lagi. Okey, so kita ada ya, ni banyak ni ya, tapi saya ambil banyak je, tapi sebenarnya tak adalah banyak sangat nak gunanya untuk, tapi ini hanya untuk tunjuk je lah ya. Tak ada pula ni, tak ada pula beg plastik ke apa. Jadi kita ambil, kita letak, dia ada bunga dia macam warna pink tu ya. Okey, saya nak betulkan kamera ni ya. Jadi pohon ni biasanya dia tumbuh dekat kawasan yang tanahnya tak pasti, tapi kalau tempat yang lembap sangat rasa dia tak tumbuh lah kot. Tempat semak samun yang agak kering, tapi pada masa yang sama dia masih boleh ada dapat air ya, dapat ni ya. Sebelah sana sungai sebenarnya ya, sebelah sana ni sungai. Kita dah dapat ya kita punya pohon ni. Kita balik lah ya, kita tunjuk cara nak buat ni. Okey, jadi inilah pohon yang kita ambil tadi ya. Dia macam ada bunga pink atas ni ya. Dan ni daun-daun dia yang mana dia apabila kita sentuh dia tertutup sendiri ya. Sebab itulah ya dia dipanggil sebagai puteri malu lah ya. Okey, ini bendanya ya. Yang kita nak guna di sini adalah daun dia sahaja ya. Ya. Jadi apa yang kita perlu buat sekarang adalah kita nak ambil daun dia je ya. Jadi kita ambillah daun puteri malu ni ya. Kita cabut ya. Kita cabut, susah pula lah. Kita pakai gunting ya, gunting ke apa benda. Jadi kita pakai gunting lah ya. Susah juga kalau nak, sebab dia ada duri ni ya. Jadi kita pakai gunting je lah ya, senang. Kita gunting ya daun tersebut lah ya. Jadi pohon ni, jadi bunga dia kita tak nak lah bunga dia ya. Kita ambil daun saja. Sebenarnya dia punya bunga, dia punya akar semua memang ada khasiat dia ya. Tapi ini kita nak buat untuk ubat selsema kucing je, ubat batuk kucing ya. Jadi sebenarnya bukan sahaja dia untuk kucing ya, manusia pun boleh ya. Memang manusia pun dia banyak guna. Memang kalau dari segi perubatan tradisionalnya memang dia guna ya puteri malu ni ya untuk merawat pelbagai penyakit lah. Memang banyak lah pelbagai ya. Memang salah satu tumbuhan herba yang banyak digunakan lah ya untuk merawat macam-macam lah ya. Selsema, batuk, demam pun boleh. Apa nama untuk banyaklah ya, banyak. Apa yang saya baca daripada kertas kajian pasal pohon ini ya, memang banyaklah ya.
Tapi ini kita nak buat untuk ubat sel-semar kucing je lah ya. Jadi ni kita rasa cukup lah ni kot, banyak ni ya. Bekas ni jadi ni macam membazir pula, kita ambil habis lah ya. Kita gunting habis lah ya. Ada sikit ni membazir pula ya kalau kita tak guna. Okey lah tu. Okey, jadi banyak ni okey lah ya. Sebab ini anda buat ni, anda simpan dalam sehari je lah boleh ya. Macam kalau anda buat ni pagi, anda boleh beri 2 kali sehari lah ya. Macam pagi tu, lepas tu petang malam dia, tu je. Dan kalau nak guna esok, anda buat yang lain-lain. Pasal ini cara yang untuk buat yang pakai buang lah ya. Dia ada lagi cara yang kita untuk buat yang kita boleh simpan lama lah ya. Boleh simpan berbulan-bulan ya, tahun sampai setahun ya, berbulan-bulan ya. Tapi sekarang ni saya tunjuk cara yang pakai buang dulu ya. Maksudnya bukanlah pakai buang apa pun, dia macam dia boleh guna sehari je lah ya. Macam 2 kali untuk sehari guna ya, anda beri. Jadi sekarang kita perlu masukkan sikit air lah ya. Kita perlu masukkan sikit air ya. Okey. Okey, kita akan masukkan lagi sikit air ya. Jumlah air ni dalam lebih kurang 2 gelas lah ya. Jadi lebih kurang banyak ni lah ya. Okey. Jadi anda perlu rebus, dengan api perlahan ya. Jadi dengan api perlahan ya, dengan api perlahan. Jangan kuat sangatlah api ya, dalam perlahan je ya. Macam tu ya. Jadi kita didihkan dia. Kita didihkan dia sehingga dia mengurang lah ya, sehingga dia jadi sedikit ya. Okey. Bekas ni anda boleh beli di Mr. Kedai RM2 ke apa tu, dalam RM2 je ya benda ni, sebab ini aluminium ya. Jadi dia cepat panas ya, aluminium. Jadi api dia macam ni je ya, perlahan je ya, lebih kurang besar ni lah. Okey, jangan kuat sangat lah ya, ataupun kuat daripada ni. Dia macam ni je ya, api memang perlahan lah ya. Okey, jadi anda didihkan ini, anda rebus dengan api yang perlahan, jadi lama jugalah ya. Okey, tapi tak adalah lama sangat lah ya. Jadi anda jangan tinggal lah ya. Anda jangan tinggalkan benda ni, anda sentiasa pantau ya. Sebab kita tak mahu hangit ya. Sebab benda ni memang dia, kalau dia mudah kering ya, kalau kita
terlepas pandang ya, dia jadi kering lah ya. Jadi kita kena sentiasa pantau lah ya. Jadi anda boleh kacau ya, anda boleh kacau, anda boleh usik-usik dia sikit supaya dia masuk dalam air ya. Jadi kalau anda perasan air rebusan ini sudah semakin menjadi berwarna kuning ya. Jadi ia mula menguning lah ya. Jadi sambil-sambil anda tunggu tu ya, anda bolehlah buat apa benda yang anda nak buat ya. Saya ni sebab sudah kelaparan ya saya. Jadi saya nak makan lah ya. Kalau anda ada benda, sebab anda tak boleh tinggal ya, anda kena pantau ya. Jadi di samping tu anda boleh buat apa yang anda nak buat ya. Saya sudah lapar ya. Saya nak makan sikit lah ya. Jadi anda boleh skip saja ya bahagian ini ya, bahagian saya makan ni. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi macam itulah ya. Kucing. Bagi sesiapa yang ada kucing ni macam itulah ya. Sama ada kucing ni sebab anda memang pergi kedai beli, ataupun anda memang kucing yang datang entah daripada mana ya, datang rumah. Jadi anda pun beri dia makan, lepas anda beri makan sekali tu dia datang pula ya. Jadi dia sampai ke sudah dia duduk dekat rumah kita ya. Kita masa dia nak makan dia datang, lepas tu lama-lama dia jadi kucing, dia naik atas rumah, dia jadi kucing kita lah ya. Jadi kita macam tu sajalah. Saya kucing pun macam tu je lah ya. Bukanlah saya nak bela sangat kucing ni ya. Jadi kita ni manusia, jadi ada sifat kasihan juga ya. Jadi sebab kucing pun dia nak hidup juga ya. Dia nak hidup, dia nak makan, dia nak minum, dia nak apa benda yang kucing nak buat, dia nak buat. Dia pun ada nak buat juga benda yang nak buat dia. Macam manusia dia pun nak hidup ya. Kucing ni dia nak makan apa. Jadi macam tu sahajalah ya. Macam saya dekat kampung ni, saya sebab klinik-klinik haiwan pun tak ada ya. Macam mana nak cari ya. Mana nak cari klinik haiwan. Ya, jadi video ni memang sesuai lah ya bagi orang yang berada di pedalaman-pedalaman ataupun kampung yang tiada akses kepada apa benda, kepada klinik kucing lah ya. Tapi anda perlu juga nak rawat kucing anda ya, kalau kucing anda sakit. Jadi anda nak rawat kucing anda ni ya, klinik tak ada. Jadi anda rawat macam ni sendiri ya. Tapi sebab internet ni mana-mana pun ada internet ya. Jadi anda boleh Google sahaja ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Ini cara yang sebelum ni dia perlu pakai santan lah ya. Anda perlu beli pula ya santan lah. Jadi cara ni ya, anda boleh pergi cari je pohon ni ya, dekat semak-semak mana. Jadi anda juga boleh usaha merawat kucing anda ya. Batuk sel semua apa. Memang bagus lah ya, pohon ni memang terkenal lah di seluruh dunia untuk merawat manusia ya. Haiwan pun ya. Jadi anda boleh skip je video ni pasal saya ni
masa saya makan ni tak ada faedah pun rasanya ya. Cuma ya, macam tu sajalah ya kalau kita bela kucing di kampung-kampung ya. Sebab kita kena juga usaha ya untuk kucing ni. Sebab takkanlah kita nak duduk macam tu je kalau kucing ada sakit apa benda ya. Kita kenalah usaha ya macam ni ya. InsyaAllah dia berkesan lah ya. Sebab banyak tanaman yang pohon-pohon ni yang tumbuh meliar sebenarnya. Tumbuh meliar tu sebenarnya dia ada manfaat tu ya. Bahkan rumput-rumput depan rumah anda pun ada manfaat ya. Kucing pun memang dia pergi kunyah rumput ya. Sebenarnya itu juga jadi ubat cacing kucing ya. Rumput di rumah anda dia panggil rumput apa nama? Saya lupa ya. Tapi dia boleh buat sebagai ubat cacing juga. Nanti saya kongsikan cara buatnya macam dalam video yang nanti seterusnya ya, ubat cacing. Sebab sebelum ni saya dah ada buat ubat cacing, video ubat cacing yang guna rebusan ikan rebus asam keping asam keping daripada hasil rebusan ikan ya. Tapi yang salah dia adalah dia perlu asam keping, dia perlu ikan lah ya. Dia perlu ada ikan ya. Fish ya bahasa Inggerisnya. Jadi itu je lah ya. Jadi kalau yang ada pohon ni, anda pergi depan rumah, depan rumah anda memang ada rumput ni, panggil rumput apa saya lupa, rumput apa saya lupa. Jadi anda boleh buat juga sebagai ubat kucing ya. Ubat cacing kucing memang mujarab lah ya, bagus lah ya. Lebih lagi senang berbanding yang saya guna asam keping hasil rebusan ikan rebus ya. Dah lah kena ikan, lepas tu kena ada ikan, kena ada asam keping. Ini kita perlu guna rumput saja ya. Itu yang dalam video nanti saya akan kongsi ya. Jadi subscribe lah kalau belum subscribe ya. Tekan loceng. Jadi anda boleh kalau ada video terbaru anda dapat lah ya. Anda dapat dengan pantas. Jadi dah nampak macam berwarna hijau sikit ya. Hasil rebusan tadi ya. Betul. Okey, kalau anda nampak dia semakin menghijau, menguning hijau ya. Hijau ke kuningan ya. Tu tandanya dia bagus lah tu ya. Anda perlu tunggu lagi ya. Tapi anda guna api yang perlahan ya, macam tadi saya sebut ya, macam tu ya. Macam ni je apinya ya. Jadi kalau anda nampak air sudah berkurang kepada separuh ya. Jadi anda sudah boleh tutup api ya. Anda boleh matikan api ya. Okey, sekarang sudah siap ya. Jadi anda sejukkan dahulu ya. Biar dia sejuk, lepas tu anda boleh masukkan dalam gelas cawan ya. Okey, jadi sekarang sudah siap ya ubat semua kucing kita ya. Ubat batuk apa semua ya. Jadi cara beri adalah kita suap kepada kucingnya 2 kali sehari ya. Sama ada anda nak guna sudu ke, nak guna picagari ke apa, anda boleh suap 2 kali sehari ya. Tapi ini anda tak boleh simpan lama. Anda boleh dalam sehari sahaja simpan ya.
maksudnya anda beri sekali pagi sekali petang ke ya. Jadi kalau anda nak guna keesokannya, kalau anda nak guna keesokannya, anda perlu buat lain lah ya. Okey, jadi itu sahaja untuk kali ini ya, ubat selsema dan batuk kucing ya.